خريجي جامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية أصول الدين. وقبل كذلك أن أبدأ بهذه الكلمة أشكر الحكومة التايلاندية على ما يتيسر منها من السماح بإقامة المساجد وكذلك السماح بالدعوة إلى الله في هذا البلد. وكذلك أثني بالشكر على خادم الحرمين الشريفين الذي هو صار مضمارا في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى بقبول الطلاب من جميع أنحاء المملكة لكي يتفهموا هذا الدين ويرجعوا إلى بلادهم داعين إلى الله. Pertama kali terima kasih kepada KJR Thai yang mengizinkan kita semua orang Islam boleh menegakkan syiar agama, terutamanya membina masjid-masjid dan memberi kebebasan kepada beragama. Dan terima kasih kepada KJR Arab Saudi, terutamanya Khadimul Haramain Asy-Syarifain yang sudi menyokong pelajar-pelajar yang datang daripada seluruh dunia yang belajar di sana dan ambil ilmu sehingga mereka itu balik menjadi pendakwah-pendakwah kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Amma ba'd. Fa kalimati hadhihi fakkartu fiha jayidan wa la'allaha an tajida قلوبا صاغية وواعية لهذه الكلمة، لأن هذه الكلمة سوف نأخذها من آيتين فقط. Berbicara kita pada malam ini, marilah kita fikir baik-baik. Dan saya pernah pada nabi pun saya fikir baik-baik juga. Itu bersumber kepada dua ayat dalam Al-Quran Al-Karim. Maka marilah kita mendengar. إذن هذه الآيتين هي من سورة التكاثر، ولكن من الذي قالها ومن الذي أسدى بها إلينا ومن الذي أرسلها إلى نبيه محمد صلى الله عليه وسلم؟ إنه الله الذي يعلم خائنة الأعين ويعلم ما في الصدور، وكذلك هو الله الرحيم بعباده الغفور الرحيم الذي قال لن يدخل الإنسان بعمله أبدا، ولكن رحمة الله رحمة الله هي التي سوف تدخل الإنسان الجنة. رواية تصدق إلى سورة التكاثر yang Allah Subhanahu wa taala firman. Kalau kita tanya siapa yang berkata yang sebut di dalam ayat Al-Quran, memang Allah yang mengetahui segala yang tersembunyi di dalam hati dan apa yang mata dia melihat. Allah itulah yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasih tadi. Allah itulah yang menurunkan Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang Nabi ayat katanya seseorang itu tidak akan masuk surga dengan amal dia, tetapi masuk dengan rahmat. Rahmat Allah lah yang akan memasukkan seseorang itu di dalam surga. Maka marilah kita pakai perhati apa yang ayat tersebut Allah akan tersebut. فَأَنَا أَعْتَزُّ بِإِسْلَامِي وَأَعْتَزُّ بِمَصَادِرِي لِأَنَّهَا لَيْسَتْ مِنْ بَشَرْ إِنَّهَا مِنْ خَالِقِ الْبَشَرْ الله سبحانه وتعالى. هذا القرآن هو كلام الله
Ta'ala beri kemuliaan kepada kita, dan begitu juga kemuliaan itu Allah Ta'ala beri Al-Quran Al-Karim yang mesti kita bawa Al-Quran, dan kita mesti meneguhkan Al-Quran Al-Karim supaya ia mulia di dalam cara hidup kita. وكذلك بسنة رسوله صلى الله عليه وسلم الصحيحة المنقاته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Begitulah juga sumber yang kedua, yaitu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sahih, yang bersih, untuk menjadi sebagai calon hidup kita buat selama-lamanya. فمسألة اعتزازي ورفعتي بهذه الأرض إنما تكون عن طريق حينما أتبع المصدر الصحيح وهو قرآن الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kemuliaan kita semua, dan saya juga percaya bahwa dengan sebab kita berpegang dengan dua sumber yang penting, yaitu Al-Quran Al-Karim dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, itulah yang menyebabkan kita mulia di atas muka bumi. Ila nabda bitilka al-ayatain al-azimatain. Al-ayatain allati law fakkara biha al-insan لوجدها أنها كبيرة وأنها عظيمة وأنها ثقيلة على هذا الإنسان المسلم، ولكن رحمة الله واسعة. Dua ayat tersebut, kalau sekiranya kita mengfikir, memang merasa berat dan merasa beban yang begitu hebat di dalam kehidupan kita. Dua ayat tersebut, marilah kita fakat, mari teliti apa yang dia akan sebut di dalam Al-Quran. Alhaakum at-takatsur. Ya subhanallah. Allah ya'lamu ma fi as-sudur wa ya'rifu anna nahubbu al-mal wa nahubbu al-banin wa nahubbu an natakatsara fi kulli shay' idha kana 'indi mablaghan utalibu bi akthar minhu. Mahma kana hadha al-mablagh wa in kana 'indi abna'an فأطالبوا بأكثر من ذلك ما مكان الأولاد. إذن الله يعلم ما في قلبي، ولذلك الحكمة أو الفائدة أن نعلم أن الله يعلم، ونعلم أن الله يعلم أننا سنسعى في هذه الدنيا للتكاثر، ولذلك نبهنا عليه سبحانه وتعالى بهذا القرآن. نبهنا حينما قال ألهاكم التكاثر. Yaitu ayat yang pertama di dalam surah At-Takatsur, yaitu ألهاكم التكاثر. Artinya sifat pemuk alaqa atau penuh kepada banyak telah melalaikan kamu. Sifat manusia nak banyak belakang, nak anak ramai, nak harta benda banyak, nak bini banyak, dan nak segala-gala apa yang dikatakan banyak itu menjadi sifat semula jadi. Allah Subhanahu Wa Taala tahu apa yang ada di dalam hati kita nak kepada banyak sekali, dan kita mesti bertanggungjawab di atas semua yang kita kehendaki. Kalau sekiranya Allah nak perkara, nasihat kita nak lagi perkara yang kedua dan ketiga. وهل الله سبحانه وتعالى حينما قال هذه الكلمة يريد منا ألا نعمل؟ يريد منا ألا نتزوج؟ يريد منا ألا نكون أولاد؟ يريد منا ألا نكون لنا مال؟ يريد منا ألا نكون مرتفعين بهذه الأرض؟ لا والله ولا، لا والله، بل يريد الله سبحانه وتعالى أن تكون عامرا لهذه الأرض، ولكن بالطريقة الصحيحة. Bukan arti Allah Ta'ala taksir kita tak mau tangga, taksir kepada harta benda, taksir kepada anak ini. Bahkan Allah Ta'ala lebih tahu sifat semula jadi manusia mau kepada benda banyak. Tapi tujuannya Allah Ta'ala raya macam ini, kami tahu katanya kita mesti memajukan kehidupan kita dunia dengan cara yang sahih, dengan cara yang betul, mengikut syariat, mengikut apa yang dikehendaki oleh
إذن كيف نفهم هذا؟ نأخذ ذلك من سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن سيرة أصحابه رضوان الله عليهم. Kalau begitu, bagaimana kita memahami ayat ini sebenarnya? Memanglah kita perlu kembali kepada sirah nabawiyah ataupun sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan jejak-jejak langkah para sahabat ridwanullah alaihim jami'an. Fanara Utsman radhiyallahu an hinama hajara ila al-Madinah. Ma naf'a? Tarak al-mal. ترك جوده وعرقه في مكة المكرمة. إذا أنتم تريدون المال فخذوه وأنا سأذهب إلى المدينة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bila melihat kepada Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu ketika dia hijrah di ke kota Madinah, dia tinggal harta benda dia semua di Mekah. Harta yang tak boleh bawa, maka dia tinggal semua di Mekah. Hijrah mengikut Nabi, perintah Nabi sampai ke Madinah. Dia royak katanya, kalau sekiranya kamu nak harta aku, hei orang-orang Mekah, maka ambillah. Aku nak turut Nabi hijrah ke Madinah demi untuk menegakkan agama. Innaha la hijratun. Innaha la hijratun sadiqah. Min qalbin qad qabliha. Lianahu yuridu أن يذهب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ويكون عمله خالصا لله فاتجه إلى المدينة ليس مشركا. لو نظرنا إلى هذا لقلنا لماذا تفعل هذا وتذهب فقيرا إلى المدينة؟ عثمان tinggal harta benda dengan niat yang ikhlas, hati yang bersih pergi ke Madinah dalam keadaan fakir dan miskin pada awalnya. Tapi alhamdulillah dengan usaha yang Allah Taala beri, maka rubuhnya dalam kehidupan mereka, Utsman memang menjadi orang kaya semula di Madinah. Tapi ini adalah satu perjuangan yang sangat besar yang dia beri kepada Rasulullah, memang niat demi untuk menegakkan perintah Allah dan perintah Rasulnya. فعندما وصل المدينة هل بقي في المسجد يأكل ويشرب أو هل سكن وجلس؟ لأن الله يقول ألهاكم التكاثر. لا أبدا. من حين عندما وصل في تلك اللحظة إلى المدينة بدأ بالعمل، بدأ بالاجتهاد، بدأ بتكوين الثورة ثروة كبيرة على طريقة رسول الله صلى الله عليه وسلم والربح الحلال. Ketika Utsman sampai di Madinah, mungkin arti dia fakir, mungkin arti dia miskin. Bahkan dia sampai awal-awal dia sampai di Madinah, dia mula hijau, mula nego, mula buat perdagangan di antara orang-orang Madinah. Sehingga dia boleh keuntungan yang sangat banyak dan untung yang sangat banyak telah dia beri saham kepada agama Allah demi untuk menegakkan kemajuan ataupun revolusi yang dikatakan Thawrah Islamiyah di Madinah sehingga majunya agama. Ya Subhanallah, rizquka maktub lak. لا يستطيع أحدا في هذه الأرض أن يأخذ منه ولو باك الله. الحمد لله رزقي kita semua sudah pun ditulis di lauh mahfuz. Berapa kita nak pilih, banyak mana kita nak makan, setakat mana kita nak minum. Tapi mesti kita kena fahamkan bahawa semua rezeki itu mesti jadi rezeki yang baik dan niat baik daripada hidup kita ini kerana ada Allah. La yasid wa la yanqus. Atma'in. Atma'inna bi qalbika anna rizquka mahfuz. Walakin idha atma'anna qalbuk
وبدأت في البحث عن الرزق فالله ييسره لأنه يعلم أنك ستبحث. ولو كان الرزق سوف يأتيني وأنا في مكاني أو في بيتي لأن الله قد كتبه لي، لا لن يأتيك. فاسعوا في الأرض وكلوا من رزقي ditando oleh Allah Ta'ala. Tapi Allah beri kepada kita yaitu yang sebab. Bukan arti kita pahai rezeki di tanda waktu. Dia akan ada sendiri di rumah kita, dalam poket kita, dalam tanah-tanah kita. Tapi melalui usaha yang Allah Ta'ala beri kepada setiap orang, marilah kita pakai-pakai kerja demi untuk mendapat rezeki sumber yang halal. Seperti mana Allah Ta'ala bayar di dalam Qur'annya, fas'au, artinya marilah kamu pakai usaha untuk mendapatkan rezeki yang halal. Fas'au, la tumtur dhahaban wa la fadda. ولا رزقك يأتي من السماء مجسما، إنما رزقك يأتيك كما كتب في اللوح المحفوظ محددا لا يزيد ولا ينقص. سبحان الله، ما دام رزقك محددا لماذا أحزن؟ ولماذا يصيبني الهلع عندما أرى الناس أو الكبار أو أصحاب الأموال لديهم المليارات والملايين؟ هؤلاء هذا رزقهم وأنت هذا رزقك، والله يعلم أنك إذا أتاك المال الكثير ربما تنحرف عن دينك أو دين الله. رزقي جدا بما نتعلم الله سبحانه وتعالى بنور. Langit tak biasa menurunkan hujan ataupun hujan bengkok nyatuh ke kita. Tak biasa nyatuh jadi tokoh boleh kita ambil. Dan, tapi yang Allah Ta'ala beri kepada kita memang dia tanda sia-sia dan rezeki mana-mana. Setengah-setengah orang mendapat rezeki sederhana. Setengah-setengah orang dapat lumayan. Banyak hal tak benda. Seperti peniaga-peniaga atau penolong yang kaya, Allah Ta'ala memang tahu dari hati setiap orang. Kalaulah sekiranya Allah Ta'ala menjadi kita kaya, kemungkinan kita akan takabur dan kita akan heboh dengan harta benda sehingga kita tidak menjadi orang soleh, tidak menjadi orang baik. Sebab itu banyakkanlah syukur kepada Allah dengan rezeki yang ada pada masa sekarang. Farizukuk al-halal yaftahu luk abwabuk. أولها البركة. ربما دخلك في الشهر حوالي 1000 باب، فإذا نزلت من البركة بدلا من يكون الباب يكفي لواحد يكفي لاثنين، الطعام الذي تأكله يكفي لاثنين أو يكفي إلى أربعة، فتزيد البركة في هذا المال. وكذلك صحتك يا أخي، لو مرضت ماذا ستدفع إلى الطبيب أو إلى الوصول إلى الطبيب أو الوصول إلى المستشفى؟ ستذهب وتدفع أموال كثيرة. فالرزق الحلال يبارك لك فعالك في صحتك، في صحتك وبدنك يكون صحيحا بإذن الله. ولذلك الرزق القليل فيه بركة ونعمة من الله سبحانه وتعالى. Rezeki yang halal yang kita kehendaki tidak ada yang lebih daripada barakah. Maknanya barakah itulah yang paling kita kehendaki. Dalam masa hidup kita boleh makan, boleh minum. Kemungkinan dengan berkat kita makan sore, kalaulah rezeki itu ya akan berkat sungguh. Kadang-kadang mada boleh kita makan dua orang. Kalau makan dua orang boleh jadi empat orang. Ini adalah timbul daripada hasil keberkatan yang ada pada rezeki. Dan kita mesti ingat dalam hidup kita iaitu yang jimat-jimat. Apabila boleh rezeki kepada kita, bukan arti kita mewah di segi mana.
geli untuk masa susah kita. Apabila kita sakit, kita geli, di mana hal terendah untuk kita sipir, diguna di waktu untuk nak ubat tubuh badan kita dan sebagainya. Oleh itu, marilah kita guna rezeki supaya halal dan barakah di dalam kehidupan kita sepanjang hidup. فالمسلم ولله الحمد حينما يريد أن يسرف ذلك المال لا يسرفه كما يريد بل وجهه الله كيف يسرف هذا المال وكيف تكون به البركة وكيف ينمو هذا المال لا يأخذ من المال حرام ولا يشتري به الشيء الحرام ولا يستعمله في المال الحرام بل يستعمله كما أمره الله سبحانه وتعالى وبذلك يكون رزقه فيه بركة ورحمة من الله سبحانه. Orang Muslim yang cerdikkan bijak, yang mana guna harta benda, yang mikir benda pada yang nak belanja setiap kau, yang fikirnya ada kau duit yang dia belanja itu disuruh ataupun diperintah, diredoi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sebab itulah, setiap orang Muslim memang setiap langkah, setiap cara yang dia nak buat, dia fikir adalah nak kepada keridaan daripada Allah dan Allah Ta'ala terima apa yang dia buat, apa yang dia tanya. Wa amal kafir awal asi min al-muslimin law kan anduhu malin kathira ولذلك تجد من يكون راتبه 100,000 بار لكن في نهاية الشهر لا شيء مصروفات لا أعلم أين صرفتها وماذا عملت به نزعت منه البركة أما المسلم كما قلنا له البركة يا ليتها تنزع البركة فقط وتنتهي لا بل سيعذب على ما فعل بالمال إذا كان فعله حرام بالربا أو شرب خمر أو غير ذلك من المحرمات أو زنا أو غير ذلك فسوف يعذب بهذا المال أما المؤمن سيكافح في هذا المال في الحياة الدنيا Orang kafir dan orang yang bermaksiat dengan Allah Subhanahu wa Taala walaupun duit banyak ataupun harta benda banyak sekalipun. Mereka itu guna harta benda dalam keadaan tidak ada harapan, bahkan di sisi Allah tidak ada harapan. Kita dapat melihat setengah-setengah orang dengan harta yang lumayan, yang banyak. Apabila sampai di akhir bulan, kita dapati mereka itu rasa tak cukup dengan harta yang ada, duit yang ada. Setengah-setengah orang bunuh harta kepada janda ataupun ke janda yang haram. Setiap hari, setiap malam dibunuh untuk berjudi, minum arak, zina.